rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with chains on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Assalamualaikum dan selamat pagi YouTubers. What's up everybody? Okay, hari ni hari Sabtu, Sabmori, bukan Sunmori. Okay, actually pagi tadi memang ada plan sebenarnya. Aku, Kiki, Cik Apek dengan Adventure Seafood, kita orang plan nak pergi test ride untuk KTM sempena Orange Day, untuk KTM punya event. Memandangkan pagi tadi memang hujan, sekarang ni baru reda hujan je. Bila Encik Apek sampai dekat GHC, susah takut tersasul salah sebut huruf kan. Dia dapat berita sedih lah, test ride dah tak ada lagi. Sebab semalam memang ada test ride, hari ni tak sure, mungkin ada pada sebelah pagi je. Sebab tadi Encik Apek ada tanya detail kepada salesman dekat sana, dia cakap memang tak ada lagi test ride. So agak hampir lah. Sebab planning kita hari ni memang nak test ride. Woi, smart. Memang nak test ride KTM untuk 250 dan 390 Duke. Hoi. Melepas Kiki seorang je yang merasa semalam. Jadi hari ni aku nak isi minyak motor ni dan bawa jalan-jalan lah. Selalu turun kerja balik kerja je kan. Jadi hari ni kita bawa dia ronda-ronda dekat area town. Di samping tu juga ada satu event dekat Majma Mall untuk skuter. Ada gymkhana apa semua kan. Tak tahulah nak singgah ke tak, tapi kita usah dulu lah, tengok-tengok. Kalau ada aktiviti yang menarik, kita singgah lah, berhenti, kita ambil footage apa-apa yang patut kan. Sebab Encik Apek tadi dia pergi ke sana juga, tapi dia naik kereta je dengan isteri dia. Sebab dia nak melepas gian pergi ke sana, nak bawa motor kan. Tapi hampir lah dapat news tak boleh nak buat test ride lagi. Nak buat macam mana? Mic setup aku hari ni masih lagi menggunakan Comica, tapi aku tukar position mic dia. Tak tahu mic quality dia macam semalam juga ke macam mana. Hopefully ada improvement, tak ada bunyi angin, suara aku clear, tak ada bunyi beeping dan sebagainya. Semalam yang aku tengok, bunyi dia memang agak mengecewakan lah. Tapi tak apa, kita cuba dulu position yang lain, mana tahu dapat kan. Kita isi minyak dulu lah, baru proceed jalan 2 bar. Boom boom boom. Show. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita pergi ke Majma Mall dulu, kita tengok event skuter. Kita tengok dari jauh dulu. Usha-usha kalau dia punya event tu best, kita berhenti lah. Sebab tadi ada gymkhana daripada Abang Lukman. Best gila. Dekat JSC petang nanti ada stunt show daripada KTM punya stuntman, Gabit. Tapi petang lah. Tak tahu petang nanti available ke tak. So aku keluar je time ni buat video. Matahari pun tak ada. Hai, ni macam nak hujan sampai petang. Tapi okey lah, tak panas sangat kan. Berapa hari ni memang teruk dengan jerebu. Harap-harap benda ni dapat menyelesaikan jerebu lah. Encik Apek dia pergi ke sana, tapi aku tak tahu dia pakai kereta apa. Bahaya gila. Tengok
double line tu. Susah nak cakap. Bawa kereta besar-besar tapi tak semestinya otak dia orang ni berhubung lah. Oh mak, line kuning pula. Line kuning pula. Lampu kuning. Kalau dapat buat apa ni, test ride tadi, planning nak buat 2 vlog dengan Capek. Bukan rezeki lah nak test ride KTM. Frust gila. Dekat celah-celah pokok depan aku ni, selalunya traffic akan buat speed trap lah. Siapa yang crossing dari double line ni pergi ke sini. Sebab tu aku guna jalan bawah tadi. Selalunya ramai orang akan guna jalan atas tu untuk crossing pergi ke area ni. Tapi aku tak nak lah ambil risiko macam tu kan. Kan kena saman, melayang duit. Ramai. Ramai gila orang. Kita usah-usah dulu. Oi, jalan lah. Relax je. Kau nak lintas jalan, kau lintas lah. Tak payah kau nak usah-usah bajet macam handsome. Fuck! Selama benda, aku yang kena elak je. Behavior yang aku keluar tak tengok ke bang? Main redar je. Kereta mahal, tapi otak tak mahal. Alamak, salah jalan lah. Jam gila sini. Bos. Alamak, nak lalu depan tu jalan jam. Kita batal balik je lah. Mana nak ronda ni? Yang ni adalah Electra House, tempat orang dulu-dulu shopping kan. Aku time kecil dulu memang selalu juga lagi sini. Mak aku bawa. Banyak gila burung orang bagi makan ya. Gambar. Banyak gila. Dia orang tengah bagi makan. Kita usah kat tempat tadi lah, Majmuk Mall lah. Kita cari Encik Apek tu. Lepak-lepak sekejap.
Tak ada parking pula. Nak masuk tak dapat. Kereta parking macam haram. Weh, mana nak parking? Pergi sini lah. Motor pun dah panas. Okay guys, sambung sebab ni. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,